Ya, kita mulakan surah Ar-Ra'd, suratul Ra'di, ya guru. Kita mulakan daripada ayat 14 hari ini ya. Ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh semak dan catatkan makna. Ayat 14, lahu kepunyaannya. Da'watu seruan. Al-haq yang benar. Walladzina dan orang-orang yang yada'una mereka menyeru min dunihi daripada selainnya. La yastajibuna tidak dapat mereka perkenankan lahum bagi mereka bisyai'in dengan sesuatu illa melainkan kabasiti seperti orang yang membentangkan kaffaihi kedua telapak tangannya ilal ma'i kepada air liyabluga supaya ia sampai pahu ke mulutnya. Wa ma huwa dan tiada ia bibalighi yang sampai kepadanya. Wa ma dan tiada du'a'u seruan al-kafirina orang-orang yang kafir illa melainkan fi dalam dolal kesesatan dalam bracket sia-sia. Biasa mas mula ya. Lahu da'watul haq kepunyaannya iaitu kepunyaan Allah seruan yang benar. Seruan ataupun doa yang benar. Sebab dialah Tuhan, tidak ada Tuhan melainkan Dia. Itulah Allah. Seruan yang benar, kepunyaan Allah. Jadi kita berdoa, ya, menyeru Allah
itu adalah seruan yang betul, yang benar. Sebaliknya, walladzina yad'una min dunihi, dan orang-orang yang mereka menyeru daripada selainnya, daripada selain Allah Ta'ala. La yastajibuna lahum bisyai'in. Tidak dapat mereka perkenankan bagi mereka dengan sesuatu. Orang-orang yang mengibadati selain Allah Ta'ala dan menyeru selain Allah Ta'ala, padahal selain Allah Ta'ala itu semuanya hamba. Mereka menyeru berhala dan lain-lain. Orang yang sudah mati pun diseru juga. Ya. Jadi, Allah katakan, mereka tak dapat memperkenankan sedikit pun kepada mereka. Illa kabasiti kafaihi ilal ma'. Melainkan seperti orang yang membentangkan akan kedua telapak tangannya kepada air. Liyablugha fahu, supaya ia sampai ke mulutnya. Wa ma huwa bibalighi, dan tiada ia yang sampai kepadanya. Wah, ini perumpamaan yang indah. Bayangkanlah, seorang yang kehausan. Dia mengharapkan air itu supaya ia dapat sampai ke mulutnya. Dia hulurkan tangan tu supaya air itu sampai ke mulutnya. Mana boleh sampai. Tidak akan sampai ke mulutnya kalau seandainya dia tidak dibawa ke mulutnya. Dia hanya menghulurkan tangannya seolah-olah air itu boleh sampai ke mulutnya. Tak sampai. Wa ma huwa bibalighi. Inilah perumpamaan yang Allah berikan orang-orang yang berdoa selain Allah Ta'ala, memohon kepada selain Allah Ta'ala, macam orang nak mengharapkan air supaya sampai ke mulutnya. Seandainya air itu ada di sisi kita, tapi kita hulurkan tangannya, kita menghulurkan tangannya saja untuk air itu sampai kepada kita tanpa kita bawa ke mulut kita, memanglah tak sampai. Itulah perumpamaan. Wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal, dan tiada seruan orang kafir melainkan dalam sia-sia. Mana semua seruan orang-orang yang kafir yang minta kepada selain Allah Ta'ala, semuanya adalah dhalal, sia-sia belaka. Sebab yang diminta ialah makhluk yang tidak boleh terdaya lagi. Contohnya, mereka yang sudah mati diseru, diminta. Mereka dah tak ada upaya lagi, melainkan mereka nak menunggu hari kebangkitan. Yang kita minta ke dia apa sal? Minta kepada syekh itu, syekh ini, wali itu, wali ini. Semua dah mati, mereka menunggu hari kebangkitan. Ataupun yang paling teruk lagi, mereka minta kepada berhala. Berhala yang mereka buat, yang mereka rupakan, mereka gambarkan, kemudian mereka minta kepada berhala itu. Itu semuanya fi dhalal, semuanya sia-sia. Sebab itu luruskanlah doa kita kepada yang Maha Pencipta, iaitu Allah. Baik, sama lagi ayat yang seterusnya, ayat 15. Walillah, dan kepunyaan Allah. Yasjudu, ia sujud. Fis samawati, di langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Tau'an, secara sukarela. Secara sukarela. Wakarhan, dan terpaksa.
wa zilaluhum, dan bayangan mereka, bil ghudwi, di waktu pagi, wal asal, dan petang-petang. Baik, saya masuk dulu ya. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ard tau'an wa karha. Walillah tadi kepunyaan, elok kalau terjemah kepada ya, elok kepada. Dan kepada Allah, macam tu. Dan kepada Allah ia sujud oleh yang di langit-langit dan di bumi secara taat. Taat tu taat daripada taat, mana sukarela. Wa karhan, ya, dan ya, terpaksa, daripada perkataan benci, ya, daripada perkataan makruh. Makruh kan benci, tak disukai, ya. Sama ada suka atau tak suka, ya. Baik, apa maksud ayat ini? Kita kena faham, ya, walaupun ayat ni ya pendek, tapi ya kita kena faham. Allah katakan yang di langit dan di bumi semuanya sebenarnya hakikatnya sujud, patuh dan tunduk kepada Allah Ta'ala, ya. Secara tauan, sukarela, ataupun secara terpaksa, ya. Baik, contoh, ya, kita manusia, ya, tapi ya, kesombongan manusia ini kadang melampau-lampau terhadap Tuhannya sampai tak mau menerima, ya, tak mau menerima Tuhan itu yang Maha Pencipta, ya. Jadi hakikatnya semuanya adalah tunduk, sujud kepada Allah, ya. Baik ya secara tauan ataupun secara karhan, ya. Contoh lagi kita bagi tahu, iaitu ya, daripada kecil maka kita besar, ya. Dan besar, ya, dewasa lah maksudnya, maka kita tua. Dan tua sampai satu ketika tinggal mengenang, ya, ajal saja. Yang dipikir ialah ajal, ya. Itulah yang dipikir. Baik, persoalannya, ya, ketika kita tua, ya, boleh tak kita, ya Allah, janganlah kau jadikan aku tua, ya, jadikan aku muda saja. Tak dapat juga. Semua yang mengharapkan macam tu semua tua juga. Ya Allah, ya, aku tak nak beruban, ya Allah. Keluar uban juga, ya. Sukarela ataupun terpaksa, uban pun keluar. Ya Allah, aku tak nak mati, ya Allah, ya. Mati juga. Baik yang beriman ataupun yang kafir, dalam hal kauniyah. Tulis ya, kauniyah. Kauniyah ni ciptaan, ya. Dalam segi ciptaan, tulis ya, kauniyah. Itu makna dalam segi ciptaan, manusia, jin, binatang, ia tak boleh tidak, pasti akan patuh kepada Allah. Dalam segi ciptaan, maksudnya dia tak nak tua, dia tua. Tak nak beruban, dia keluar uban. Tak nak mati, dia mati, ya. Itu dalam segi kauniyah, engkau tak boleh nak lawan Tuhan, ya. Tapi yang manusia dan jin ini lawan dalam segi syar'iyah. Tulis ya, syar'iyah. Syar'iyah ni daripada perkataan syarak. Syarak, ya, dalam segi syarak, ya, peraturan yang Allah telah tentukan atau kewajipan, ya, mereka boleh lawan dalam segi syar'iyah. Contohnya, Allah suruh esakan dia, ya, manusia, jin, ya, sekutukan dia. Ya, Allah perintahkan supaya solat, mereka lawan tak nak solat. Apa arti solat? Apa guna solat? Ya, Allah perintahkan puasa, apa guna puasa? Semua dilawan, ya.
Aku tak percaya Rasul. Aku tak percaya Quran. Semua dia boleh lawan. Dalam segi apa? Syariah. Dalam segi syariah, engkau boleh lawan aku, kata Allah Ta'ala. Tapi dalam segi kauniyah, engkau akan balik dan bersujud kepadaku juga. Ini maknanya, kalau nak tahu. Ya. Jadi yang dikatakan sujud di langit dan di bumi, ya, baik secara sukarela atau terpaksa, ialah dalam segi kauniyah, dalam segi ciptaan. Yang boleh dilawan di dunia ialah dalam syariah. Syariah engkau boleh lawan. Kauniyah engkau tak boleh lawan. Ya. Engkau akan balik kepadaku, engkau akan bertanggung jawab dengan amalmu nanti di depanku, kata Allah. Ya. Baik lagi. Wazilaluhum bil ghudwi wal asal. Dan bayangan mereka di waktu pagi dan petang. Kenapa disebut waktu pagi? Waktu pagi ada bayangan kita ke barat. Waktu petang, bayangan kita ke timur. Ya. Cuba kita lari daripada bayangan itu. Ya, dalam kita berjalan, bayangan tu ada. Aku tak nak lah kau ikut. Ya. Kita cakap dengan bayang-bayang itu. Bayang-bayang kau jangan ikut aku. Ya. Kau hilang daripadaku. Boleh tak? Ya. Tak boleh. Itu nak menunjukkan bayang-bayang pun dia sujud patuh ke mana engkau pergi. Ya, dia akan mengikutimu. Itu dikatakan di sini. Bayang-bayang pun patuh. Itulah ibaratnya kalau nak tahu. Ya. Manusia pun tak boleh lari daripada bayang-bayang itu. Siapa yang boleh lari daripada bayang-bayang itu? Ya. Tak boleh lari. Ya, bayang-bayang itu akan mengikuti ke mana saja. Ya. Selagi kita tak berlindung, ya, bayang-bayang itu pasti ada. Waktu pagi ke atau waktu petang. Baik, sama lagi ya, ayat yang ke-16. Kul, katakanlah oleh engkau. Man, siapakah? Rabbus samawat, siapakah? Man, siapakah? Rabbus samawati, Tuhan langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Kul, katakanlah oleh engkau. Allahu Allah. Kul, katakanlah oleh engkau. Afattahostum, maka apakah telah mengambil kamu? Maka apakah telah mengambil kamu? Itu huruf-huruf yang bercantum ya. Alif, apakah, fatu, maka. Jadi kita ambil fa dulu ya. Maka apakah. Ittahostum tu fi'il madhi ya. Telah mengambil kamu. Min dunihi, daripada selainnya. Aulia, sebagai pelindung-pelindung. La yamlikuna, tidak mereka memiliki. Li anfusihim, bagi diri-diri mereka. Naf'an, manfaat. Wala darra, dan tidak bahaya. Kul, katakanlah oleh engkau. Hal, adakah? Yastawi, ia sama.
Al-a'ma, orang yang buta. Jamak ya, orang-orang yang buta. Wal basir, dan orang yang melihat. Am atau hal adakah tastawi ia sama. Zulumat, beberapa kegelapan. Wan nur, dan cahaya. Am atau ja'alu, telah menjadikan mereka syuraka'a, sekutu-sekutu. Khalaqu, telah menciptakan mereka ka khalqillah, seperti ciptaan Allah. Ka khalqihi, seperti ciptaannya. Fatasyabaha, maka telah bersamaan ia. Maka telah bersamaan ia. Tasyabaha ni fi'il madhi tafa'ala, wazan dia. Maka telah bersamaan ia al-khalqu, oleh ciptaan. Alaihim, atas mereka. Kul, katakanlah oleh engkau, Allahu, Allah, khaliqu, yang menciptakan, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu. Wahwa, dan dia, al-wahid, yang esa, al-qahar, lagi maha perkasa. Baca macam mana ya? Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, man rabbus samawati wal ard, siapakah Tuhan langit-langit dan bumi? Ya, kalau dipersoalkan kepada mereka, siapa Tuhan yang menciptakan langit dan bumi ini? Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, Allah. Kalau mereka tak jawab, yang kau katakanlah Allah. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, apa takhaztum min duni awliya, maka apakah telah kamu jadikan daripada selainnya sebagai pelindung-pelindung? Engkau jadikan pelindung-pelindung selain daripada Allah. La yamlikuna li anfusihim naf'an wala dharra, tidak mereka miliki bagi diri-diri mereka manfaat dan tidak bahaya. Mudarat, ya, mudarat itu bahaya. Ya. Maksudnya, ya, berhala-berhala yang mereka ciptakan itu, ya, tidak dapat memberi manfaat buat diri dia, dan juga dia tidak dapat memberi bahaya kepada orang lain. Ya. Mana berhala yang diciptakan itu, ya, dia sendiri pun tak dapat nak makan dan minum, ya, dan mandi dan membersihkan diri. Mereka tak dapat buat, ya, apalagi nak membahayakan orang lain. Ya, mereka tidak berdaya. Nama pun batu. Ya. Tapi kalau ada jawapan sekarang,
Itu orang kena sampuk-sampuk tu dengan berhala. Kan ada bahaya dia, berhala tu. Berhala itu sebenarnya jawapannya berhala sebelum disembah, dipuja. Jin tak ada kat situ. Ya, batu tetap batu. Ya, jin ni kerana orang puja-puja, jadi jin dah duduk kat situ. Jadi jin itulah yang jadi penjaga. Jadi kalau siapa-siapa nak membahayakan berhala ni, jin ni akan sepak dia, akan jentik dia. Ya. Jadi orang-orang kafir telah berlindung bukan dengan Allah, tapi dengan jin penunggu berhala itu. Ya. Jin yang kafir. Mereka sujud, mereka sembah kepadanya. Maka dia ketawalah jin ini. Kerana apa? Manusia dapat diperbodohkan. Sebab itu, kalau asal belum disembah lagi, berhala itu tidak ada apa-apa. Setelah dipuja-puja hari-hari, maka jin itu pun duduklah kat situ. Itu baru dikatakan ada bahaya. Bahaya macam mana pun, kalau orang benar-benar akidahnya kuat, nescaya tidak memberi bekas pun. Jin tu pun tak dapat nak mengusik orang ini. Walaupun dia hancurkan berhala sekalipun. Tengok keimanan Nabi Ibrahim. Hebat berhala-berhala mereka. Tapi Nabi Ibrahim pecahkan, tak ada apa pun. Begitu juga ketika umat Islam dapat menakluk Mekah. Berhala-berhala itu dah ratusan tahun dipuja. Datang orang Islam yang berakidah wajar. Tak ada apa-apa pun, tak memberi kesan pun. Dia percakap berhala. Bahkan jin-jin yang menunggu kat situ, yang menunggu kat berhala, semua cabut lari. Bila dengar kalimah Allahu Akbar saja, dia pun dah ketakutan, lari dia. Tinggallah berhala kosong, tak ada isi. Itu yang dihancurkan. Sebenarnya jin ni dia boleh lari kalau tengok ada orang yang lebih kuat daripadanya. Dia lari. Kul, katakanlah oleh engkau. Hal yastawil a'ma wal basir. Adakah ia sama orang yang buta dan orang yang melihat? Orang buta ni diibaratkan sebagai orang kafir. Orang melihat diibaratkan orang mukmin. Adakah keduanya ni sama? Hal yastawi zulumatu wan nur. Adakah ia sama atau adakah ia sama beberapa kegelapan dan cahaya? Kegelapan ini ialah kekufuran, sebab kekufuran ini diibaratkan sebagai benda yang gelap yang akan menyesatkan. Bila gelap kita tak nampak jalan, sesat. Itu dia diperumpamakan sebagai zulumat, kegelapan. Wan nur, dan cahaya. Cahaya itu yang maksudkan ialah iman. Iman itu diibaratkan sebagai cahaya yang menerangi. Am ja'alu lillahi syuraka, atau telah menjadikan mereka bagi Allah ada sekutu-sekutu. Khalaqu ka khalqihi, telah menciptakan mereka seperti ciptaan Allah. Tasyabaha khalqu alaihim, maka telah bersamaan ia ciptaan atas mereka. Jadi kalau mereka menciptakan seperti ciptaan Allah, maka sama ciptaan seperti mereka. Contohnya berhala diciptakan, diciptakan dengan rupa atau gambar manusia, sama saja dengan manusia. Tak ada bezanya, bersamaan. Itu bukan Allah. Allah laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak ada satu pun yang serupa dengannya. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, Allah khaliqu kulli syai'in. Allah yang menciptakan tiap-tiap sesuatu. Berhala tidak dapat menciptakan apa pun. Wa huwal wahidul qahar, dan dia iaitu Allah Allah itu esa lagi maha perkasa. Itulah Allah. Allah maha perkasa. Kuat. Baik, sambung lagi ayat yang ke-17. Anzala, telah menurunkan ia. Minas sama, daripada langit.
Ma'an akan air. Akan air. Pasalat, maka telah mengalir ia. Maka telah mengalir ia. Audiyah. Audiyah ni jamak kepada perkataan wadi. Ya, kita sebut wadi selalu. Jamaknya audiyah. Ya, maknanya ya, lembah-lembah. Biqadariha, dengan ukurannya. Fahtamala, maka telah mengandung ia. Maka telah mengandung ia. Braket membaur. Ia membaur. Asailu, oleh banjir. Zabadan, buih. Robia, yang timbul. Wa mimma, dan daripada apa yang yukiduna, mereka nyalakan, alaihi, atasnya, finar, dalam api, ibtigha'a, kerana mencari, khilyatin, perhiasan. Atau mata'in, barang-barang. Zabadun, ada buih. Misluhu, seumpamanya. Kazalika, seperti itulah. Yadribu, ia contohkan. Allahu, oleh Allah. Al-khalqa, akan al-haqqu, ia akan kebenaran. Wal batila, dan yang batil. Fa'amma zabadu, fa'amma, maka adapun, zabadu, buih, fayazhabu, maka ia hilang. Jufa'a, percuma. Wa amma, dan adapun, ma, apa yang yanfa'u, ia bermanfaat, annas, kepada manusia, fayam pusu,
maka ia tetap tinggal. Maka ia tetap tinggal fil ardi, di bumi. Kadzalika, seperti itulah. Yadribu, ia contohkan. Allahu, oleh Allah. Al-amsal, akan beberapa perumpamaan. Baik, saya masuk mula. Anzala minas sama'i ma, telah menurunkan ia daripada langit akan air. Fasalat audiyah, maka telah mengalir ia ke lembah-lembah. Mana air tadi? Mengalir ke lembah-lembah. Mana yang rendah? Di situlah akan jadi tumpuan air. Biqadariha, dengan ukurannya. Semuanya ada ukuran daripada Allah. Fahtamala sailu, maka fahtamala, maka telah mengandungi ia asailu, banjir. Di sini mana banjir? Mana banjir tadi? Zabadan robiyah, ada buih yang timbul. Maknanya pada banjir ni, dia ada buih. Buih yang timbul daripada arus tadi. Wa mimma yuqiduna alaihi finnar, dan daripada apa yang kamu nyalakan atasnya dalam api, ibta'a hilyatin, kerana mencari perhiasan, au mata, atau benda-benda, benda-benda, zabadun mislu, ada buih seumpamanya. Maknanya orang membakar dalam api itu, bakar untuk mendapatkan perhiasan, contohnya emas, timah dan sebagainya. Di situ ada buih seumpamanya. Pada api itu ada buih seumpama banjir tadi. Kadzalika, seperti itulah yudribullahul haqq wal batil. Seperti itulah ia contohkan oleh Allah akan kebenaran dan yang batil. Wa amma zabadu, dan adapun buih, wa yazhabu jufa'a, maka ia hilang percuma. Mana buih tadi? Ia hilang percuma, orang tidak ambil tahu pun tentang buih itu. Ia dibiarkan macam itu saja. Wa amma man yanfa'un nas fayamkusu fil ardh, dan adapun apa yang ia memberi manfaat kepada manusia, maka ia tetap tinggal di bumi. Contohnya emas, yang telah dibakar tadi untuk dapatkan ketulinan emas tadi dibakar. Maka yang tinggal ialah emas tadi. Buih, yang nampak buih tadi tidak digunakan. Dibiarkan macam itu saja. Begitu juga buih yang mengalir dalam banjir, tidak dimanfaatkan kepada manusia. Manusia akan mengambil apa yang bermanfaat. Kadzalika yadribullahul amsal, seperti itulah ia contohkan oleh Allah akan perumpamaan ini. Inilah perumpamaan yang indah. Kalau yang batil diibaratkan buih. Jadi yang batil ni lama-lama orang akan tinggalkan bila dah dapat kebenaran. Tapi kalau tak dapat kebenaran, maka yang batil itulah dianggap benar. Tapi bila dah nampak kebenaran, petunjuk jalan yang betul, maka yang batil itu akan ditinggalkan. Dibiarkan begitu saja macam ibarat buih. Orang tidak perlukan buih itu.
Macam itulah. Ya. Itulah perumpamaan-perumpamaan yang Allah tunjukkan. Ya. Baik, sampai situ dulu untuk Al-Quran. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Dan kita teruskan dengan pelajaran selanjutnya, iaitu pelajaran sorof. Ya. Pelajaran sorof itu sampai bilangan berapa itu? Bilangan berapa? Boleh buka mic? Sembilan. 49 ya. Okey. 49 ini iaitu tasrifun nakis, ya. Tasrifun nakis min babi tafa'ala ya tafa'alu, dan dibagi contoh tanaja ya tanaja, tanajian. Ya, tanaja la tatanaja, mutanajin, mutanajan, mutanajan, mutanajan. Majhulnya tunujia, yutanaja, mana berbisik-bisikkan. Ya. Kalau ingat kalau kita sebut perkataan najwa, ya, najwa tu kan mana berbisik, ya, najwa. Ya. Baik, tamrin ya, tamrin yang ke-49. Satu tabaha, mana bermegah-megahan. Biasa dalam bab ada alif tengah ni, tafa'ala ada alif tengah kan. Fa'ala kalau 4 huruf, fa'ala kalau 5 huruf, tafa'ala. Biasanya wazan-wazan macam ni, ya, maknanya dia tidak seorang. Ya, kadang maknanya dia akan, ya, ada dua perlawanan. Ada dua. Ya. Contohnya berbisik-bisikkan, macam tu. Ya. Okey, sekarang ni tabaha, cuba buat makna bermegah-megahan. Cuba buat tabaha. Mudhari'nya? Tabaha, ya tabaha. Lagi? Tabahian. Tabahiyan. Okey. Ni amar? Tabaha. Lagi? La tabaha. Itu bezanya bila amar dia tidak ada ya tu lagi. Ya tu tak ada, hilang. Itu nakis. Nakis kan dia punya mu'tal akhir. Jadi bila mu'tal akhir ni kita kena buang mu'tal akhir tu. Jadi tabaha, la tatabaha. Tak ada ya. Okey, isim fa'il. Mutabahin. Mutabahin, isim maf'ul. Mutabahan. Makan zaman. Mutabahan. Mutabahan. Okey, madi majhul. Tubuhiya yutabaha. Yutabaha. Okey, ya, itu makna bermegah-megahan. Nombor 2, tasyaka, adu mengadukan. Cuba buat tasyaka, sebut. Tasyaka, Lagi. ya tasyaka. Lagi. Tasyakian. Tasyakian. Lagi. Tasyaka. Lagi. La La tasyaka. Lagi. Mutasyakin. Lagi. Tasyakan. Lagi. Mutasyakan. Mutasyakan. Ya. Tusyuya. Ya. Yutasyaka. Yutasyaka itu, ya, mana adu mengadukan. Nombor 3, tabaka. Ya, daripada baka, maknanya menangis. Sekarang ini bertangis-tangisan. Tabaka, sebut. Tabaka, Lagi. ya tabaka. Ya. Tabakian. Tabakia, tabaka. La tatabaka. Okey, lagi. Mutabakin. Lagi. Mutabakan. Lagi. Mutabakan. Mutabakan. 2 kali ya, mutabakan, mutabakan. Madi majhul. Tubuhia yutabaka. Ya, tubuh kia yutabaka.
Okey, nombor 4 dengan makna tawan menawan. Tasaba. Cuba buat tasaba. Tasaba. Lagi. Ya tasaba. Tasabiyan. Ya. Tasaba. La tatasaba. Lagi. Mutasabin. Mutasaban. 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 Okey, lagi. Usubiya. Yutasaba. Ya, tusubia yutasaba tu majhul. Baik, yang kelima, ya, taroma, daripada Roma, ya, makna melempar. Ini berlempar-lemparan. Ya, buat taroma. Taroma. Ya taroma. Taromiyan. Taroma. La tataroma. Okey. Mutaromin. Mutaroman. Lagi. Mutaroman. Mutaroman. Ya. Turumiya. Yutaroma. Ya. Itu maknanya berlempar-lemparan. Ya, nombor 6 takaro menyewakan. Ya, menyewakan. Takaro tu buat Takaro. Ya takaro. Takarian. Takaro. La tatakaro. Mutakarin. Mutakaron. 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 Tukuria. Yutakaro. Ya. Okey, sekarang ni kita buat makna mengikut wazan, ya. Menyewakan yang akhir sekali. Kalau madi telah menyewakan ia. Ya, kalau mudhari Ia menyewakan. masdar Penyewaan. penyewaan. Ya, kalau amar Sewakanlah oleh sewakanlah oleh engkau. Kalau nahi Jangan sewakan. jangan engkau sewakan. Ya, makan makan ma isim fa'il, Yang menyewakan. isim maf'ul, Yang menyewakan. makan zaman, Tempat menyewakan. Masa menyewakan. ya, madi majhul, Telah disewakan ia. mudhari majhul, Ia menyewakan. ya di Ia disewakan. Ia disewakan. ya disewakan. Ia disewakan. Baik, ya. Untuk akan datang, ya, tasriful lafif. Ini kita tasriful nakis. Tasriful nakis ni maknanya huruf mutalnya di akhir. Ya, untuk akan datang tasriful lafif. Lafif ni pula dua mutal di akhir. Tapi dua mutal di akhir bila fi'il amar, satu mutal saja kena buang, jangan dua-dua dibuang. Ya. Dia ada dua mutal di akhir. Contohnya dua mutal tu waw dengan ya di akhir. Jangan dua-dua dibuang. Ya, satu saja bila fi'il amar dengan fi'il nahi. Jadi huruf yang akhirnya ya tu saja buang. Kalau buang waw sekali, maka dah cacat dia. Ya, tak tahu asal usulnya lagi dah. Jadi sebab itu kena buang yang akhir saja. Berbeza dengan nakis yang kita belajar tadi, huruf mutarnya satu saja, yang akhir saja. Iaitu contohnya ya, takaro. Jadi ya hujung tu mutal dia. Tapi lafif ya, dia ada dua mutal, wa dengan ya. Hanya bila fi'il amar kena ingat buang satu saja, jangan buang dua-dua, ya. Buang satu saja. Ikut contoh yang diberikan,
Ya, bab tafa'ala ya tafa'alu, taqwa ya taqwa. Ya. Oke, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah kita hari ini. InsyaAllah mumtaz semua. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wala quwwata illa billah. Oke, insyaallah jumpa lagi semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Oke, sama. Ya. Wa iyyakum.